and hi. Hari ni Nadia nak masak ketam, masak sambal ala-ala fatty crab. Tak tahulah dia masak sambal ke ataupun macam mana, tapi ala-ala fatty crab lah ya. Okay, so kita tengok bahan-bahan dia. Ketam yang dah direbus, plum sauce, sos tiram, tepung jagung. Bahan kisar dia ialah cili api, cili merah dan juga bawang putih. Kita sediakan garam, okay, gula. Okay, jom kita start. Mula-mula kita tumis semua cili padi dan juga cili merah yang kita dah kisar. Dan kita masukkan pula cili padi yang meletup padu tu yang pedas. Dan kita masukkan pula bawang putih yang telah dikisar juga. Okay, bawang putih ni memang banyak sikit lah ya. Cili padi dalam 20, cili merah dalam 5. Lepas tu bawang putih ni letak dalam 20 ulas. Okay, dan kita akan gaul sampai naik minyak. Kemudian saya rasa macam kurang minyak, jadi saya tambah lagi lah minyak. Saya menggunakan olive oil. Seterusnya kita letak sos tiram. Dia banyak agak-agak sajalah. Okay. Kemudian plum sauce. Kita biarkan dia sampai mendidih. Lepas tu kita letak tepung jagung. Okay, tepung jagung ni kita letak air siap-siap dan kita masukkan ke dalam bahan yang kita dah tumis tadi, dah letak semua bahan-bahan. Okay. Kemudian bila kita dah letak tepung, air tepung jagung, kita gaul sampailah dia nampak ikat. Actually Nadia rasa Nadia dah terlebih letak tepung. Dia akan lebih sama macam ketam fatty crab punya resepi kalau dia lebih cair lah. Okay, tapi tak apa. Yang penting rasa dia Seterusnya kita letak gula dan juga kita letak garam. So dua bahan ni you all pandailah balance kan. Okay, mengikut cita rasa. Kemudian kita letak daun ketumbar yang kita telah potong halus. Daun ketumbar ni memang akan kasi efek sedap lah dekat kuah ketam ni. Alright, seterusnya bila dah sebati, kita pun letak ketam yang telah direbus. Okay, so ketam nipah tak ada, Nadia guna ketam biasa. Kalau ketam nipah tu lagi best lah, barulah betul sama macam fatty crab. Naklah dia punya aroma semua masuk ke dalam ketam. Jadi kita kena gaul dengan sebati. Okey, sampailah semuanya meresap dekat dalam ketam ni, barulah sedap. Apabila semua dah nampak meresap dalam ketam, kita taburkan dengan balance daun ketumbar yang kita potong tadi. Okey, untuk menaikkan lagi aroma yang sedap. Okey, ketam ala fatty crab kita telah pun siap. Sedia untuk dihidang sama ada untuk makan tengah hari ataupun makan malam. Dan saya pasti siapa yang duduk di Selangor, yang pernah makan di Selangor dan KL lah ya, yang pernah makan fatty crab, kalau rindukan fatty crab, tak dapat nak pergi kedai, eloklah kita masak sendiri. Okey, jadi lebih puas, boleh makan sekeluarga. Okey, selamat mencuba dan thank you for watching.